situasi jangkitan petasis di Kampung Bahagia Rompin itu semuanya terkawal. Jadi tidak sepatutnya adalah kenyataan yang mengatakan jangan datang ke Rompin, jangan datang ke Pekan, jangan datang ke Pahang. Tu saya rasa sangat tidak benar sama sekali lah. Sebenarnya sepatutnya bukan itu. Terkawal dan setakat ini pun tak ada kes baru yang kami kesan. Hanya 3 kes itu sahaja setakat ini, dan kita telah masuk ke kampung-kampung yang berkaitan, mencari lagi, dan kita juga sebarkan kepada klinik-klinik swasta. Andai kata mereka menemui pokoklah pesakit kita pergi kepada klinik GP tersebut mendapat rawatan, boleh berhubung dengan kita. Tapi setakat ni tak ada kes baru yang kita kesan. Jadi apa yang kami Jabatan Kesihatan Negeri Pahang nak nasihat kepada penduduk rakyat kita ni supaya jangan cepat sangat membuat, kita panggil, menyebarkan fakta-fakta yang tak berapa betul. Jangkitan petasis di Kampung Bahagia itu betul, ada 3 kes, tapi tidaklah sampai sesuatu yang sangat menakutkan sampai kita tak benarkan orang datang ke Rompin. Itu saya rasa tak sepatutnya berlaku dan tak sepatutnya diwarakan begitu. Tak ada masalah. Pahang insya-Allah masih lagi tak adalah seperti mana yang diwar-warkan begitu. Dia sebenarnya penyakit yang agak biasalah. Sebenarnya walaupun sebenarnya kita telah melaksanakan pemberian vaksin untuk mencegah penyakit batuk pokok dah lama pun kan, tetapi sekali-sekala kita ada kes tersebut kita kesan. Bukan saja di Pahang, malah di Malaysia sekalipun kita masih ada. Dia macam sekali-sekala kita dapat penyakit rubella, sekali-sekala kita dapat penyakit kusta. Jadi petasis pun sama. Jadi tidaklah kita sepatutnya gempar adanya jangkitan petasis di kampung-kampung tertentu. Dia sebenarnya kalau kita nak katakan dia bahaya daripada COVID, sebenarnya tak juga. Maksud saya kita tak nak compare, petasis lebih bahaya daripada COVID. Dia tak boleh disamakan. Sebab macam kalau kita nak kata bahaya, penyakit denggi bahaya juga, boleh menyebabkan kematian denggi. Berapa ribu penyakit denggi kita dan berapa ramai kematian disebabkan oleh denggi, bahaya juga kan. Lagi siapa lagi, penyakit batuk kering, tuberkulosis, bahaya juga. Lepas tu penyakit kusta, leprosi yang boleh menyebabkan kecacatan. Itu sekali-sekala kita kesan juga di Pahang, bahaya juga. Jadi saya rasa kita tak boleh bandingkan petasis ini lagi bahaya pada COVID, sebab situasi dia adalah berlainan. Sebenarnya untuk apa jua penyakit sekalipun, kita kena masih memberi penekanan, amalkan kebersihan diri. Bukan bermaksud bila COVID dah tak ada, kita pun lupa nak basuh tangan. Tak, kita sentiasa basuh tangan. Lepas tu dulu kan kita sangat suka kalau dikatakan bila nak batuk tu adalah etika batuk dia. Jadi sekarang pun apa salahnya kita amalkan? Basuh tangan bersih-bersih dengan air sabun. Lepas tu kalau kita ni ada gejala, tak kisahlah kita ni disahkan penyakit apa sekalipun, tak payahlah kita pergi tempat ramai-ramai orang. Pakailah mask sebenarnya untuk menghalang orang lain mendapat jangkitan daripada kita. Lepas tu kita juga kalau nak batuk, takkanlah kita nak batuk depan-depan. Gunalah ataupun amalkanlah etika batuk yang bersesuaian. Jadi apa yang telah kita amalkan semasa COVID tu sebenarnya, teruskanlah amalan yang baik itu. Sebab apa jua penyakit sekalipun, dia takkan lari daripada konsep amalkan kebersihan diri. So tolonglah dengan nasihat daripada Jabatan Kesihatan Negeri Pahang.